bagi saya lah, kalau nak senang, nak beli kereta apa, smooth apa, dia punya prosedur, better cari Cik Dan lah. Sebab once dah contact Cik Dan, Cik Dan akan explain apa prosedur dalam tu semua. So bagi saya agak senang lah, sebab perempuan kan dia tak nak benda complicated sangat. Bersama dengan Cik Dan, kan ada satu kisah yang menarik yang tak terasa dikatakan oleh Lena. Lena, aku panggil dia Lena tau. Nama dia kau main susah lagi. Kiki Lala Ninu Lala Lala Lala. Lena nama dia. Itu yang pertama. Yang kedua, kereta di belakang saya adalah Proton Persona. Yang baru, lepas tu yang paling tinggi, premium tau. Wow, premium. Color merun, rosewood merun tu. Kita tanya dia lah, kenapa orang perempuan suka color rosewood merun ni? Kan? Haa, gincu dia ke? Aku tak nampak. Kening dia tak nampak eyeshadow. Oh, rosewood merun juga. Assalamualaikum, Miss Universe. Waalaikumsalam, Cik Dan. Hai, belum berpunya. Ha, kalau tarik hidung mancung macam ni, pasal apa? Dia tinggal kat pucung tau. Betul ke? Kalau kau nak suruh hidung mancung, kau tinggal kat pucung. Itulah petuanya. Tinggal kat mana, Miss Universe kita? Tinggal yang sewa-sewa dekat Sri Kembangan. Sri Kembangan. Kerja-kerja? Kerja dekat pucung. Agak pucung. Agak pucung, pucung. Dekat-dekat. Ting-ting, ting-ting. Kenapa Proton Persona Premium yang paling tinggi? Kenapa? Kenapa suka kereta ni? Well, satu sebab dia punya design tu sleek lah juga, sebab besar. So kalau dekat atas jalan raya tu nampak macam gagah, nampak strong. Nampak gagah strong. Nampak strong ah. Gaji pun strong tau. Aku suruh dah ambil HRV, dia kata tak nak lagi. Pasal belum ada abel lagi. Abel belum ada lagi. Alamak, sorry. Color, rosewood merun. Color merun, color ni memang menjadi kegilaan. Saya rasa-rasa kalau 10 wanita beli ya, dia minat color ni. Kenapa color ni sebenarnya? Sebab kalau nak pilih color hitam, standard sangat. So pilihlah merun yang nampak soft tapi dalam masa sama nampak strong. Nampak strong. Oh, kau cakap macam eyeshadow dia. Eh, sama ke? Kita tengok dulu duit daripada langit turun ke bumi untuk Miss Universe yang masih lagi kesorangan. Namanya Liana. Ting-ting-ting-ting daripada langit turun ke bumi. Cik. Ah, yang paling tinggi tau. Hidup sorang-sorang, dia kata, hi Proton. Hi darling. Ting-ting-ting-ting. Satu untuk Miss Universe kita. Okey, yang kedua bagi lagi untuk minyaknya. Ting-ting, ada lagi Sri Kembangan, pucung, dekat je. Kenapa je? Ni bagi sebulan dah senang. Miss Universe boleh goyang ni. Gelek, kan? Gelek, kata gelek. Daripada langit, cukup-cukup, berapa yang ada? Cik. Aduhai. Lagi lagi yang risau. Oh, ada lagi yang risau. Kalau nak lebih, kau cari dia. Minta nombor akaun dia lah, senang. Bagi banyak sikit. Ting-ting-ting-ting. Sebelum tu, kenal saya daripada mana, Miss Liana kita? Saya kenal daripada FB. Ada Cik Dan promote dekat FB apa semua. So, saya waktu tu tengok kebetulan nak cari kereta. So, saya terus je add. So, macam mana telatah saya dekat FB tu? Sama macam ni lah. Sama macam ni. Alamak, iyalah Cik Dan kan ada. Bukan sajat. Alamak, sorry. Tersalah aku. Ting-ting-ting-ting. Urusan bersama dengan Cik Dan ada. Bagaimana tu? Urusan, kalau bukan sebab PKP rasanya akan jadi smooth lah. Tapi sebab PKP banyak start apa. Tapi still senang nak berurusan. Tapi sebenarnya kereta tak ada sekarang. You je dapat kereta sebenarnya. Yes, exactly. Nice. Tatu tempat tak ada, kilang tutup, ini tutup. Cik Dan kan ada, Alhamdulillah. Untuk Miss Universe Liana kita. Semalam nak ambil kereta. Macam mana tu? Perasaan terlatah macam mana? Datang dalam mimpi ke tak? Agaklah, kinda lah sebab fikir kan macam mana nak balik nanti semua kan. Sebab saya sendiri ada kereta, so macam mana nak datang ambil kereta tapi ada kereta lah. So datang apa tadi ni? Grab. Oh, datang ke Grab. Nasib baik duduk KL. Kalau duduk kapung, bahaya. Tak ada Grabnya. Orang Grab dia ada tau. Ambil dia buat lari. Alamak.
Ting. Kita tengok telatah dia Miss Riana kita. Du. Dari dulu memang ku suka hanya dirimu jual mahal. Sekarang kau nyatakan cinta. Mimpi apa semalam? Pesanan terakhir daripada Miss Universe Riana untuk mereka di luar sana. Ya, nak cari kereta ke, nak beli kereta ke, ha, pesanan sikit tu. Kakak-kakak gorgeous tu, ha, adik-adik gorgeous tu, ha, so pesanan sikit Miss Liana kita. So bagi saya lah, kalau nak senang, nak beli kereta apa, smooth apa, dia punya prosedur, better cari Cik Day lah. Yahoo! Sebab once dah contact Cik Day, Cik Day akan explain apa prosedur dalam tu semua. So bagi saya agak senang lah, sebab perempuan kan dia tak nak benda complicated sangat. Oh, patutlah, tak nak suami yang complicated. Kau jangan ada, jangan ambil duit dia. So Cik Din kan? Cik Din kan ada. Cik Din kan ada. Bagai Liana di ulit, mimpi bertemumu. Ingin ku jadikanmu penyeri warna hidup ini. Oh, tiada terbanding indah sewaktu bersamamu pesona. Jom terus WhatsApp kepada Cik Din, ada nomor keramat, nombor mesti kau ingat 012340 0034 kali Miss Yazda. Dia orang terbaik yang akan mudahkan urusan kita. Kan yang penting kita cukup syarat, alhamdulillah lepas. Alhamdulillah. Cik Din kan? Cik Din ada. Mai sini. Akak-akak sayang, abang-abang sayang. Abang sayang, abang di mana? Bantulah saya dengan tekan button like dan button subscribe.